Hari ni kita tengok salah satu jentera lama superbike, iaitu Kawasaki ZX10R tahun 2008. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. Sekarang tahun 2021, sudah banyak improvement dari segi design, performance dan juga kuasa dan juga torque terhadap semua jenis superbike. Tetapi masih ada juga yang masih setia dengan jentera lama seperti ini. Walaupun owner lama sudah tukar striking atau cover set dia, tapi dari segi performance, dari segi engine, owner masih lagi jaga motor ini. Berbekalkan dengan berat 179 kg, dia sangat ringan. Walaupun kita tengok dari segi luaran, dari segi depan-depan kita tengok, dia memang nampak saiz dia nampak lagi besar berbanding dengan superbike yang sekarang yang nampak lagi kecil. Tapi walaupun nampak besar, bila kita menunggang jentera ni, dia sangat-sangatlah ringan. Okey. Flashing radiator. Kita kasih panas dulu. Kita dah masuk ubat dia. Sekejap lagi kita tengok macam mana perkembangan. Stay tune guys.